Menurut Mokhtar Kusumatmadja, hukum adalah keseluruhan asas-asas dan kaedah-kaedah yang mengatur kehidupan manusia dalam masyarakat, lembaga-lembaga, dan proses-proses yang mewujudkan kaedah-kaedah itu dalam kenyataan. Maka poin-poin penting yang hendak disampaikan dari pengertiannya tentang hukum adalah hukum itu merupakan keseluruhan asas-asas dan kaedah-kaedah yang mengatur kehidupan manusia dalam masyarakat, lembaga-lembaga, dan proses-proses mewujudkan kaedah-kaedah itu ke dalam kenyataan. Apa yang dimaksud Mokhtar tentang asas dan kaedah mengatur kehidupan manusia dalam masyarakat, lembaga-lembaga, dan proses-proses, serta mewujudkan kaedah itu dalam kenyataan?